Volta SMG here. The champion was weighed and found wanting. Thank you. Gas trap deployed. Marking our surroundings. Care package being delivered. Independent variable added. Care package on high. Father, give me sight. Recharging shields. Might be something good this way. Marking our surroundings. Need more kills. What's over here? Yes. Someone traveled through here. Marking our surroundings. Open supply bin over there.
Attention. There is a new kill leader. Careful. Looks like marking our surroundings. Hostile over there. Level 2. Evo shield here. Level 2. Placing it. I will take that. Enemy spotted. Very well. In the shadows. Let's move to this sector. Reloading. Calling upon nature's strength. Scanning the area. There's a replication coming.
The All Father has gifted me with the best. Internet laju ke rumah. So okay lah. Tak ada muka kan ni. Apa dia? Itu lori tu aku laptop sampai aku buat. Apa tu? Aku boleh lah.
Kau kata apa? Unify eh? Tak, aku kata time. Oh. Time laju sikit. Kalau aku kan duduk, aku duduk kondo. So time better lah. Kalau macam Unify duduk kat land, apa, landed house okey lah. Macam kalau high rise. Habis kau kata apa? Rule. Serius ah. Aku tak jalan. Weh, aku tidur dia lari. Ah, dia aduh. Tak kuat. Mani dia. Eh, dia ada kuat dalam rumah. Oh, dua. Okey, ambil bit. Take the banner. Take dia punya. Anyway. Right. Okay. Run first. Oh no. Wait. Ah no. Dua aku sikit tak banyak ni. Alah, dua. Dia silap lah. Yelah, macam tu lah. Kau leader? Aku leader? Haa. Okay.
Probably up.
Jangan buat. Jangan buat cek. Aku buat. Jauh ni, tapi aku ni jam tahu cepat sikit masuk ring nombor satu yang tahu kita pergi tanya pergi tanya ni tak ada orang ni. Let's explore this planet. Where are we? Let's get here. Let's get here. Let's make him. Tenen cerita dulu, tenen dulu. Tiga dulu. Siri dua minit tu tu kan. Masuk dulu. Mana dulu? Mana ni? Nak buka tetap lah. Tu macam ni. Jom kita pergi. Jom. Let's go.